Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin luangkan masa hampir 1 jam lawat pameran Sarawak Gemilang 50 tahun di Kompleks Pancungan Sarawak STC di Kuching hari ini. Pada pameran itu, beliau menerima taklimat berkaitan pembangunan dan sejarah negeri daripada Pengarah Unit Rancang Negeri SPU Jabatan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Ismawi Ismuni. Muhyiddin turut meninjau perancangan kerajaan negeri dalam membangunkan koridor tenaga di Perbaharui Sarawak, SKOR, termasuk rancangan masa hadapan Sarawak bagi menjadi pusat pengeluaran utama tenaga hijau. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Afiq Jabu Numpang dan Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Datuk Ahmad Awang Tengah Ali Hassan. Tok pakai kereta ke tak? Ya tak. Jangan kita bawa ke.